Bila nak start ni? Dah start. Apa khabar semua? Selamat datang ke episod Borak Gadget terbaru. Saya Jason ataupun smashpop, kawan buka kotak dan juga kawan borak-borak gadget anda. Dalam episod terbaru Borak-borak ini, kita tak nak bercakap tentang gadget, okey? Sebab saya nak bawa anda melawat ke studio saya. Untuk semua subscriber yang telah tengok banyak video daripada saya ni kan, anda pasti tertanya-tanya sebenarnya kan, studio Abang Jason ni macam mana ya? Ada apa ya? Dalam video ini saya akan membawa anda melawat-lawat di sekeliling studio ini, okey? Ingat tak tadi saya kata studio? Kenapa? Selain daripada studio terang ini, studio terang ataupun studio putih saya panggilkan sebab dinding putih kan. Saya juga telah mewujudkan ruangan yang baru untuk dijadikan studio kedua saya, studio gelap ataupun studio hitam. Okey, itu kita tunjuk nanti sebab ada orang lain yang akan tunjukkan. Saya pula akan menunjukkan studio terang ini kepada anda. Okey, kita mula dengan lampu-lampu yang saya gunakan untuk menerangkan muka saya yang tak berapa handsome ini. Okey, seperti yang anda lihatkan di sini, kita ada dua lampu di sebelah kiri dan juga sebelah kanan. Untuk semua yang melihat di sekeliling saya ni, ada lampu merah, ada lampu biru, kadang-kala warna hijau, kadang-kala warna ungu. Kenapa? Sebab saya menggunakan dua lampu tiup RGB yang boleh bertukar-tukar warna, okey, untuk menceriakan suasana di studio terang ini. Selain daripada itu, benda yang paling penting, okey, apa? Cuba teka sekarang, okey. Kalau jawapan anda meja, salah. Benda yang paling penting untuk video gadget, okey, saya. Tapi tekaan anda memang betul, okey. Meja yang saya gunakan ini adalah daripada EVs Malaysia, meja pintar ataupun smart table. Kenapa? Sebab benda ni ada butang-butang yang kita boleh tekan supaya meja ni naik ke atas dan juga boleh turun ke bawah, okey. Setiap video yang saya buat di studio ini, saya tidak duduk, okey. Saya berdiri supaya saya lebih fleksibel. Gambar-gambar di belakang saya ni adalah sebenarnya kan ilustrasi ataupun lakaran yang melambangkan kerja-kerja yang saya buat, okey. Gambar pertama ni melambangkan borak gadget, okey. Gambar kedua pula ini menunjukkan saya sedang mengambil gambar Instagram, sebuah jambatan yang dibuat popular oleh saya, okey. Dan gambar ketiga pula anda boleh lihatkan, ini melambangkan proses ataupun video buka kotak ataupun smashpop unbox. Jom kita lihat di sebelah sini pula ada rak. Okey, rak ni bukan untuk simpan rak buku. Rak ni saya nak letakkan kamera saya, peralatan perfilman dan juga alat-alat permainan saya, dan tripod, kotak-kotak gadget dan sebagainya. Studio gelap dah ready ke belum? Dah lama ready. Dah ready dah. Jom kita ke sana pula. Selamat datang ke studio gelap saya. Ini adalah ruangan terbaru yang saya baru sahaja wujudkan, okey, beberapa minggu yang lepas. Ini adalah pertama kalinya saya tunjukkan kepada korang, okey. Lepas ni saya akan menggunakan ruangan ataupun studio ini untuk membuat video-video borak gadget supaya saya boleh duduk di kerusi yang selesa ini sambil kita memborak-borakkan tentang gadget terbaru. Okey. Kita bermula dengan melihat lampu yang saya ada di atas ni, okey. Ini adalah lampu yang saya baru dapatkan untuk menyinari muka saya, okey. Muka tadi yang dia tu tak berapa handsome, tapi saya ni tak berapa comel, okey. Selepas tu kita nak tengok meja yang penting ini, okey. Susah payah saya nak carikan meja yang bulat, tapi bukannya bulat sepenuhnya sebab benda ni cuma separuh bulatan. Adalah rak yang satu lagi. Saya mencarikan rak yang berwarna hitam untuk memperagakan gadget-gadget yang terbaru, okey, seperti smartphone dan juga laptop, iPad dan sebagainya. Dan sekiranya saya rasa dahaga nak minum teh kan, saya ada mesin Nespresso di sini supaya saya boleh membuat kopi pada bila-bila masa, okey. Saya ada peti sejuk di bucu yang satu lagi tu. Peti sejuk ni untuk menyimpan apa? Untuk menyimpan air sejuk. Tu kita melihat di sebelah sini, okey, dinding ini saya sudah pasangkan kata orang Inggeris kan, benda ni panggil
Pedboard. Saya panggil dia papan lubang-lubang. Okey, lubang-lubangnya untuk kita mencocokkan dengan benda-benda yang kita ada yang panjang-panjang tu. Okey, kan nampak ada banyak-banyak lubang kan? Kau cocok je mana-mana lubang yang kau suka, free. Untuk papan ni saya sudah setkan supaya saya boleh gantung-gantungkan benda seperti AirPods, seperti gunting, seperti peralatan dan sebagainya. Okey, selain daripada itu ada pula tumbuhan-tumbuhan. Okey, kawan-kawan hijau sudah bawakan dari kampung-kampung hijau. Okey, dan yang paling penting, okey, benda yang paling special untuk studio gelap ini, lambang smashpop di belakang saya. Gambar neon ni, gambar pula lampu neon ini, dia berkelip-kelip. Lepas tu kita boleh tukarkan dia punya pattern tu. Kau nak warna-warni boleh, kau nak warna merah boleh, nak warna kuning boleh. Disebabkan saya duduk di sini, studio ni macam studio podcast kan. Saya pun sudah sediakan mikrofon di sini supaya saya boleh merekod audio dengan jelas sekali. Okey, dah siap pun lawatan studio gelap. Jom kita kembali ke studio terang. Okey, sudah pun anda melihat ataupun melawat kedua-dua studio saya, terang dan juga gelap. Okey, studio mana yang anda suka sila letak di bawah, dan jangan lupa untuk subscribe ke channel ini. Tekan mana butang subscribe tu kat bawah ni. Nampak? Tekan je macam tu, tekan. Okey, di bawah video ni tekan subscribe, tekan butang loceng. Yang penting share video ini dan juga ikuti saya di Instagram @smashpop. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo.